Kementerian Pendidikan KPM akan bekerjasama rapat dengan polis untuk memperkasa peranan pegawai perhubungan di sekolah bagi memastikan keselamatan pelajar lebih terjamin. Menurut Timbalan Menterinya, Wong Kah Wong, pegawai perhubungan memainkan peranan penting dalam memastikan disiplin dan keselamatan pelajar di sekolah. Sekiranya berlaku kejadian yang menggugat keselamatan pelajar, KPM tidak teragak-agak mengambil tindakan tegas dan bekerjasama dengan pihak berkuasa untuk siasatan menyeluruh. KPM juga menyeru sekiranya ada apa-apa insiden sebegini seperti yang dilaporkan pada hari semalam berlaku di peringkat sekolah, maka harus pihak pelajar atau murid yang terbabit adalah disarankan untuk melaporkan insiden tersebut kepada pihak sekolah dan juga kepada pihak PBD supaya pihak PBD dapat mengambil tindakan dengan tegas dan boleh dapat mengambil tindakan dengan pantas. Dan pihak KPM tidak akan kompromi terhadap mana-mana isu sebegini yang menggugat keselamatan anak-anak murid kita. Beliau mengulas kejadian pelajar sekolah menengah cedera selepas dipukul oleh sekumpulan samseng kerana enggan menyertai kumpulan terbabit.